Hai, hari ni bro menerima kejutan daripada Nandos. Terima kasih sebab ingat kepada bro. Dengar cerita tahun 2017 ni, ada satu kejutan untuk peminat Nandos daripada Nandos Malaysia. Apakah itu? Tak apa, kita sama-sama nantikan kembangan blog brofilmstone.com. Sebelum tu, jom kita lihat teaser kejutan daripada Nandos Malaysia. Garlic, my favourite, termasuk family. Hot, extra hot and also extra extra hot. Rasanya you all boleh nampak apa sebenarnya kejutan yang mungkin akan ada pada tahun 2017 daripada Nandos Malaysia. Okay, anyway, sebelum kita mendapat kejutan daripada Nandos, jom kita check out vlog daripada kawan-kawan blogger yang lain. Dah tengok belum? Tengoklah, tengoklah.